Sektor kewangan Islam Malaysia dijangka mengekalkan pertumbuhan dua digit sehingga mencecah hampir RM3 trilion tahun ini di bawah pelan Induk Pasaran Modal Kedua. Menurut Pengerusi Bursa Malaysia Tan Sri Abdul Wahid Omar, industri dana Islam negara telah mempamerkan pertumbuhan yang memberangsangkan. Islamic finance is no longer a domain that caters to Muslims only. Globally, it has grown to be a $2 trillion US dollars industry. The Malaysian Islamic capital market indeed has much to offer. It has a resilient financial system and an innovative ecosystem that's accessible globally, as well as supportive government on initiatives that can enhance the country's proposition as a global Islamic finance hub. Berucap di persidangan Maya Pelaburan Syariah 2020, katanya dana syariah bernilai RM170 bilion mewakili 23% daripada jumlah industri aset di bawah pengurusan AUM sehingga Mac tahun ini. Sementara nilai aset bersih unit NAV dana amanah syariah berjumlah RM99 bilion mewakili 23% daripada keseluruhan industri NAV. Malaysia kini pasaran ketiga terbesar bagi produk kewangan Islam global dan penerbit sukuk terbesar di dunia.